hari ini kita nak bercerita tentang Gunung Lambak. Okey, Gunung Lambak merupakan sebuah gunung yang terletak di Kluang Johor, Malaysia lah. Mempunyai ketinggian setinggi 510 meter, 1673 kaki dari aras laut. Ha, so apa yang menariknya, Gunung Lambak ni ianya menjadi identiti bagi daerah berkenaan kerana menjadi latar belakang bagi Kluang Johor. Okey, selain menjadi kawasan rekreasi dan juga pelancongan, Gunung Lambak juga menjadi lokasi pendakian favourite bagi orang ramai ya. Kalau korang pergi sana, korang akan dapat menikmati keindahan alam semula jadi, penuh flora fauna dan juga ada air terjun. Ha, menarik bukan? Terdapat juga kemudahan-kemudahan lain yang disediakanlah dekat Gunung Lambak ni. Antaranya adalah taman permainan, taman tema air, and then ada gym, ada tapak perkelahan, track jogging. Dan kalau korang bernasib baik, korang boleh pergi ke mini zoo. Okay, bila korang pergi mini zoo tu, korang boleh dapat jumpa pelbagai haiwan reptilia seperti ular dan juga burung-burung Amazon. Ha, so menarik bukan? Selesai kita cerita perkara menarik, okay, sekarang saya nak sentuh juga ada beberapa kisah mistik atau misteri lah yang dekat sini sebagai langkah berjaga-jagalah untuk anda semua. Antaranya lah, pernah berlaku pada tahun 2016, ada kes kehilangan seorang lelaki, okay, selama 4 hari. So, akhirnya, alhamdulillah lah, dia dah ditemui di kawasan kaki gunung oleh orang awam dan juga beberapa pasukan penyelamat lah. Ha, okay, didapati dia macam lost memory sikit lah. Dia gagal mengingati beberapa orang kawan dia. Ha, menurut beberapa pengamal perubatan Islam yang membantu memulihkan lelaki tersebut, ada menyatakan lah bahawa dia ni berdepan dengan gangguan makhluk halus. Ha, so itu baru satu. Lepas tu ada juga viral dekat Facebook, ada nampak penampakan lah apa semua. Okay, sejauh mana kebenarannya, wallahualam lah. It's normal kalau kita masuk hutan ataupun gunung, so memang akan ada makhluk Allah selain daripada manusia. So apa yang kita perlu buat, kita kena minta perlindungan Allah lah daripada gangguan-gangguan makhluk halus dan sebagainya lah. Biasalah kita masuk hutan, kita kena jaga adab, mulut tak boleh celupa, and then niat kena betul lillahi ta'ala, amalkan ayat-ayat pendinding diri. Okay, konklusinya, korang tak perlu takut, okay, untuk datang ke Gunung Lambak ataupun mana-mana gunung lah untuk buat aktiviti seperti pendaki ke dan sebagainya. Sebab apa? Sebab it's normal lah, dekat mana-mana akan ada juga. Yang penting kita kena jaga adab. Pengalaman saya sendirilah, alhamdulillah saya dah pergi banyak kali ke Gunung Lambak dan alhamdulillah tak ada apa-apa pun gangguan lah yang berlaku kat atas diri saya dan juga kawan-kawan. Okay, malah saya juga dapat berjaya sampai ke puncak Gunung Lambak. Okay, so korang pun boleh nanti bila dah habis COVID, jemputlah datang beramai-ramai ke Gunung Lambak untuk buat aktiviti yang berfaedah lah. So have fun. Itu sahaja daripada saya. Okay, bye.